nama saya Hantu Kalima. Hai Hantu Kalima. Saya terkenal kerana dalam kampung tu saya lah hantu yang ada. Kau pisang. Saya dilahirkan 27 Julai 1976 di Kuala. Sama macam Hantu Lamintaro. Okay. Dia pun 76. Bapa saya Haji Jaffar memang anak bersara kereta api, kerja kereta api. Ibu saya Cik Samiti Yusof, suri rumah lah. Saya berkhidmat dekat sini tak lama, baru 18 tahun, 17 tahun. Dan sekarang saya menjaga PNGV, Petronas NGV. Petronas NGV. Makanan kegemaran, masak lemak lah kot. 2009. Dengan hobi saya adalah video shopping. Video shopping ya. Okey. Seterusnya saya panggil Lee Chong.